Okey, kita sambung eh. Eh uh, tajuk pembangunan algoritma yang terakhir hari ini 3.14. Bagaimana untuk menghasilkan sudoku dan carta alih yang melibatkan gabungan pelbagai pilihan eh. Pergabungan pelbagai pilihan dan ulangan nak gabung sekali dalam satu sudokut dan catat ahli. Berbagai pilihan ada berapa? Tiga. Tiga. Apa dia? Pilihan Berhubungan berbagai pelbagai Pilihan yang ada berapa? Ada tiga Pilihan tunggal Berganda dan Berbagai pilihan Ulangan ada berapa? Untuk ulangan Dua tiga Apa dia? Ulangan four Satu Do I Ada? Why do, do? Tiga lah Ha. Tiga. Sekarang ni kita nak gabung berbagai pilihan dan ulangan itu dalam satu uh, Sudut kod dan catat alih. Nak gabung semua sekali. Sebelum ni awak buat sesa. Pilihan tunggal macam mana, pilihan berganda macam mana, ha? berbagai pilihan macam mana. Sekarang ni nak gabung semua. Ha? Jadikan satu. Okey. Kita tengok video ni. Bagaimana dia menggunakan pemakaian pilihan dan ulangan untuk menulis suruh kod eh? dan melukis catatan alih untuk menyelesaikan masalah. What's an algorithm? In computer science, an algorithm is a set of instructions for solving some problem, step by step. Typically, algorithms are executed by computers, but we humans have algorithms as well. For instance, how would you go about counting the number of people in a room? Well, if you're like me, you'd probably point at each person, one at a time, and count up from zero one, two, three, four, and so forth. Well, that's an algorithm. In fact, let's try to express it a bit more formally in pseudocode, English like syntax that resembles a programming language. Let n equal 0. For each person in room, set n equal to n plus 1. How to interpret this pseudocode? Well, line 1 declares, so to speak, a variable called n and initializes its value to 0. This just means that at the beginning of our algorithm, the thing with which we're counting has a value of 0. After all, before we start counting, we haven't counted anything yet. Calling this variable n is just a convention. I could have called it most anything. Now, line 2 demarks the start of a loop, a sequence of steps that will repeat some number of times. So, in our example, the step we're taking is counting people in the room. Beneath line 2 is line 3, which describes exactly how we'll go about counting. The indentation implies that it's line 3 that will repeat. So, what the pseudocode is saying is that after starting at 0, for each person in the room, we'll increase n by 1. Now, is this algorithm correct? Well, let's bang on it a bit. Does it work if there are two people in the room? Let's see. In line one, we initialize n to zero. For each of these two people, we then increment n by one. So on the first trip through the loop, we update n from zero to one. On the second trip through that same loop, we update n from one to two. And so by this algorithm's end, n is 2, which indeed matches the number of people in the room. So far, so good. How about a corner case, though? Suppose that there are 0 people in the room, besides me, who's doing the counting. In line 1, we again initialize n to 0. This time, though, line 3 doesn't execute at all, since there isn't a person in the room, and so n remains 0, which indeed matches the number of people in the room. Pretty simple, right? But counting people one at a time is pretty inefficient, too, no? Surely we can do better. Why not count 2 people at a time? Instead of counting 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and so forth, why not count 2, 4, 6, 8, and so on? It even sounds faster, and it surely is. Let's express this optimization in pseudocode. Let n equal 0 for each pair of people in room. Set n equal to n plus 2. Pretty simple change, right? Rather than count people one at a time, we instead count them two at a time. This algorithm's just twice as fast as the last. But is it correct? Let's see. Does it work if there are two people in the room? In line 1, we initialize n to 0. For that one pair of people, we then increment n by 2, and so by this algorithm's end, n is 2, which indeed matches the number of people in the room. Suppose next that there are zero people in the room. In line 1, we initialize n to 0. As before, line 3 doesn't execute at all since there aren't any pairs of people in the room, and so n remains 0, which indeed matches the number of people in the room. But what if there are three people in the room? How does this algorithm fare? Let's see. In line one, we initialize n to zero. For a pair of those people, we then increment n by two. But then what? There isn't another full pair of people in the room, so line two no longer applies. And so by this algorithm's end, n is still two, which isn't correct. Indeed, this algorithm said to be buggy because it has a mistake. Let's redress with some new pseudocode. Let n equal zero. For each pair of people in room, set n equal to n plus 2. If one person remains unpaired, set n equal to n plus 1. To solve this particular problem, we've introduced in line 4 okay. a condition, otherwise known as a branch. That only executes if there's one person we could not pair with another. And so now, whether there's one or three or any odd number of people in the room, this algorithm will now count them. Can we do even better? Well, we could count in threes or fours or even fives and tens, but beyond that, it's going to get a little bit difficult to point. At the end of the day, whether executed by computers or humans, algorithms are just a set of instructions with which to solve problems. These were just three. What problem would you solve with an algorithm? Okey ya. Eh. Jadi uh, untuk ni, Awak perlu menggunakan uh, pelbagai pilihan dan ulangan untuk menulis subkuad dan carta alir ya eh, untuk menyelesaikan masalah. Okey, langkah-langkah untuk menghasilkan ah uh, subkuad dan carta alir. Nota. Begini nota nak buku nota. <coughs> mula buku nota. Tajuk kita langkah-langkah untuk menghasilkan subkuad dan carta alir dalam sesuatu algoritma. <coughs> Dia ada beberapa langkah. Ha? Dah tulis. Langkah-langkah untuk menghasilkan sudoku dan cata alih. Sesuatu algoritma. Ini tajuk tak akhir ni. Lepas ni awak akan mulakan ku arahan. Kita akan guna scratch. Ha? Kita akan guna pengatur caraan scratch. Dia untuk hasilkan sudoku dan cata alih. Dia ada langkah-langkah. Langkah pertama kita kena pasti masalah. Langkah yang kedua kita kena tentukan data apa yang perlu kita gunakan. Langkah yang ketiga kita tentu pula proses atau tugas yang perlu dilaksanakan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Untuk menyelesaikan masalah yang telah diberi. Ya. Okey langkah yang keempat. Kita menentukan output yang diingini. Apa hasil yang kita nak daripada uh, Sudut sudukut dan catali yang kita bina. Bagaimana hasil dia? Ha? Huh? kita kena tentukan lah. <coughs> dan langkah yang kelima, kita mereka bentuk algoritma. Barulah kita mereka bentuk algoritma. Okey. Sama ada sudoku dan cata alih. So ada lima langkah. Kenam langkah. Ada enam. Tadi kita mereka bentuk dan yang kena kita tulis sudoku dan cetek dan melukis carta alir tu ah bukan alir carta alir typo tu bagi sesuatu algoritma selepas kita mereka bentuk algoritma kita pun tulis sudoku dan kita melukis carta alir okey bagi mereka bentuk uh, algoritma yang telah kita buat ah uh. So dia ada enam langkah. Ada enam langkah. Ha? Langkah pertama nak dia apa dia? Kenapa pasti masalah langkah kedua? Tengok data apa yang kita perlukan kan? Menentukan data apa jenis data apa yang ketiga? Proses apa proses ah ha? proses ah ha? yang keempat ha. Ambil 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 dia punya key key point je. Yang keempat uh, output. Yang kelima. Yang kebentul. Yang keenam menulis dan melukis Awak ambil yang point je. Yang pertama dia apa? Kenapa pasti. Yang kedua, kita pasti masalah. Yang pertama, yang kedua. Ah, ha, data, jenis data apa? Yang ketiga proses. Bagaimana proses dia nak selesaikan masalah yang keempat? Aput apa yang kita nak kan? Tentukan apa yang kelima? Dia ke betul algoritma dah kena bola kita tulis. Ha? Ambil ambil dia punya key point je. Yeah? Okey, contoh. Ah, ha. Salah tu. Sediakan satu algoritma. Ya memaparkan harga minyak diesel dari 1 hingga 10 liter apabila diberikan harga seliter. Itu kita punya masalah. So kita dah ada masalah. So kita kena, kena kenal pasti masalah. Iaitu kita nak memaparkan harga minyak diesel lah ha? dari 1 hingga 100 liter apa boleh diberikan harga seliter agak-agak macam mana kita punya atur cara output yang kita nak bila user masukkan harga 1 liter atur cara tersebut akan memaparkan harga diesel dari 1 liter hingga 100 liter berapa harga dia boleh nampak tu? Ha? Dia nak paparkan yang harga dari 1 liter hingga 1 liter. Harga 1 liter tu user yang masuk. Kita tanya. Masukkan harga di sale 1 liter. Dia pun masuk. Katakan RM2. Bila dia masuk RM2, terus keluar. Senarai harga 1 liter berapa ringgit? 1 liter RM2. 2 liter RM4. 3 liter RM5. 3 liter RM6. Tak ada orang. Jadi itu dia terus keluar senarai dipaparkan aa, harga DC dari 1 liter hingga 100 liter. Nampak? Ha? Kita kena pasti masalah dulu. Okey. Ya? Sudah kapta pertama tadi kan, kita kena pasti masalah. Langkah kedua itu buat apa? Proses. Yang kedua proseslah. Kan? Data apa? Data. Data apa yang kita nak guna? Ha? Float ha? <coughs> Data input Input Data input Maksudnya Harga seliter minyak diesel User yang masuk Harga seliter minyak diesel Data input ha? Input ha? <coughs> Maksudnya <coughs> User kena masukkan harga. Kita tanya dia, masukkan harga minyak. diesel say So user pengguna akan masuk harga minyak, harga silita. So data input dia ialah harga selita minyak diesel. Boleh? Yang ketiga proses yang ketiga? Eh. Proses. Bagaimana bagaimana proses nak buat? Mesti ada pengiraan kan? Apa formula kita? Apa formula kita? Proses dia? <coughs> ha. Matematik. <coughs> Kirakan harga minyak di dah bagi 1 hingga 100 liter. Dikira lah kan? Maknanya uh, komputer akan kira. Kita bagi Formula kita buat formula kan data input darab dengan 1 data input darab dengan 2 dan seterusnya jika darab input lebih kecil ataupun sama dengan 100 dia akan darab lah dengan data input tu kan okey yang keempat apa dia output bagaimana output yang nak, nak keluarkan <coughs> harga Minyak diesel dari 1 hingga 1 liter hingga 100 liter. Paparkan harga minyak diesel bagi 1 hingga 100 liter. Ini output yang kita mahu. <coughs> Boleh? Ini lakar yang keempat lah. Salih, Salih. yang tu. Salih. Lakar kelima apa dia? Kita buat apa lakar kelima? Reka bentuk algoritma bagaimana reka bentuk kita algoritma kita cuba tengok <coughs> okey ini reka bentuk kita algoritma kita pertama <coughs> input harga seliter minyak diesel akan input harga seliter minyak diesel ni baru reka bentuk ni ni bukan lagi sedokot ah ha? dia sedokot dia mesti ada mula dengan tamat kan lepas tu kita setkan Kuantiti kepada kosong mesti kosong dulu kan Uh, tambah 1 pada kuantiti. Bila dia masuk harga tu dia akan tambah. Lepas tu dia akan kira minyak diisi iaitu kuantiti darab dengan harga seliter. Jika satu kuantiti satu darab 1 darab harga lah yang diberi oleh user tersebut. Lepas tu dia akan loop, dia akan ulang. Balikkan dia bawa satu tu dicampur dengan satu. Ditambah dengan satu. Ditambah satu dia jadi dua. Dia bawa dua pula. Darab pula dengan harga seliter. Kan? Kita ada kena ada pertanyaan, adakah uh, kuantiti lebih kecil ataupun sama dengan 100? Jika ya, dia darat dengan harga sejuta. Jika tidak, dia tamatlah. Kan? Boleh gambar tu. Dan akhirnya dia akan paparkan kuantiti minyak diisi dan harga. Daripada satu uh, liter sehinggalah kepada seratus liter. Okay. Lepas tu dia ulangi tiga. Satu, dua, tiga ni hingga lima sehinggalah kuantiti bersama dengan seratus liter. Salih. Dah. Ini langkah kelima, langkah ke enam. Kita buat sudukut dan apa dia? Tak Belakang ke -kenal, kita tulis sudukut dah cara tadi. Tengok sudukut dia. <coughs> ah, ha. Ini sudukut yang yang kita buatlah. Cuba salin sudukut tu. Ah, ha, salin je. Pasal dah pensel lagi, awak buat sudukut dengan cat tali guna tangan eh. Bukan guna komputer. Ah, ha, semua salin. Pak cikgu bahasa minit je. Jadi daripada masalah tadi, kita pun buat lah. dan catat alih ya. Mula, input harga seliter minyak disin. Input dalam catat alih, dia bentuk segi pak selari. Ya, segi pak selari ya. Setkan kuantiti kepada kosong. Itu ialah proses segi empat sama, segi empat tepat. ah. Ya. Lepas tu dia tambah kuantiti yang kosong tadi kepada 1. Ditambah 1. Jadi dia akan bawa 1 lah. Lepas tu dia akan kira harga DC kuantiti darab seliter. Jika kuantiti yang dibawa itu lebih kecil atau sama dengan 100, jika ya kuantiti darab dengan seliter DC. Lepas tu dia Loop. Dia ulang balik. Dia ulang balik. Dia bawa lah. Satu tadi. Lepas tu dia tambah kuantiti kepada satu. Jadi dua pula. Dia tanya lagi. Adakah kuantiti lebih kecil ataupun sama dengan seratus? Jika ia dia darab pula dua tadi. Darab dengan harga seliter DC. Dia naik dua. Dia tambah kuantiti kepada satu jadi tiga. Tanya lagi dah seterusnya lah kepada 100. Jika dah lebih daripada 100, 101 tu, dia akan tanya, adakah 101 kuantiti lebih kecil atau bersama dengan 100? Jika tidak, dia akan paparkan kuantiti dan harga DC. Lepas tu dia tamat. Ya, ini catat alih dia. Ya, ha? ini catat alih dia. Ha, salin dulu. Okey, contoh yang kedua eh. Bina satu algoritma bagaimana kumbang tersebut dapat mencari jalan keluar dari dari pagar ini pagar sesaat. So uh, kumbang ini dia akan guna jalan yang berwarna ini. Ah, ha, yang putih ni tak boleh lah. Ini ikut warna ni. Okey. Langkah pertama dia perlu buat apa? Langkah pertama tadi buat apa? Kenal. Ha, apa masalah kita? Kita nak buat algoritma membantu kumbang keluar dari pagar sesak. Langkah pertama. Kan, kita kena pasti masalah. Membantu kumbang keluar dari pagar sesak melalui petak-petak kuning wan iaitu ha? itu kita punya lakaran pertama. Yang kedua data input. Apa dia? Ada tak data input? Ada tak data input yang kedua? Lakaran yang kedua. Ada tak user kena masukkan data input? Ada tak? Ha? Tiada data input kan Ha kita nak buat algoritma supaya kumbang tu boleh keluar je. Ah bukannya dia pengguna yang masukkan data. Macam yang pertama tadi dah pengguna kena masuk. Ha? So, langkah kedua tiada data input. Yang ketiga apa dia? Proses, apa proses dia? Ha? Ah ha, prosesnya kumpulan dia bergerak ke hadapan satu langkah setiap kali satu langkah. Sebab tu dia semak petak di hadapan dia sebelum bergerak. Boleh ber, ber, bergerak tidak? Jika ada langang, petak putih, kumbang perlu berpusing sama ada ke kiri ataupun ke kanan. Dan bergerak ke hadapan dalam arah yang baru. Nampak? Saya akan bagi dua kerja nanti eh, untuk peta ni. Boleh? Faham tu? Proses dia faham tak proses dia? Mana kumban dia kena bergerak ke depan satu langkah dengan satu langkah. Dia gerak dulu satu langkah. Lepas dia gerak satu langkah, dia kena semak. Di hadapan dia boleh bergerak tak lagi. Jika boleh bergerak, dia bergerak lagi. Jika tidak boleh bergerak, ada halangan, iaitu petak kuning tu, jadi kumbang itu perlu berpusing. Ke kiri ataupun ke kanan. Kan? Dan, dia, bila dia berpusing, dia bergerak lagi ke hadapan. Dan dia ulang-ulang sehinggalah dia jumpa pintu keluar. Ini langkah yang ketiga. Nampak? Ha? Dia kena MNG, kena. Biasanya pelajar yang ambil ASK ni dia dia tak dia, dia score. ah. Ha? Mata pelajar mata pelajar lain pun dia score. Kalau tengok yang yang 2B tu, 2AB, ranking top 10 kerana 2 ramai pelajar ASK. Daripada 2AB. Bukannya daripada dua AS. Ha? So, awak, awak kena melangkau pemikiran awak. Betul? Ha? Melangkau, kena fikir. Ha? Okay? Ini langkah ketiga. Langkah keempat buat apa? Output dia. Betul? Output dia apa dia? Tiada lah tak tahu output. Tiada kan? Pasal dia nak keluar je. Ha? Betul. Yang kelima, reka bentuk. Tengok reka bentuk dia. Yang pertama, gerak satu petak ke hadapan. Jika tiada halangan, gerak lagi ke hadapan. Lepas tu dia ulang balik daripada langkah satu tadi. Gerak lagi, gerak satu petak ke hadapan. Dia ulang, ulang, ulang. Jika ada halangan, yang ni kena guna timer kan? Jika ada halangan, jika ya, jika tidak kan? So kita dah ada gabungan. Ha? Jika ada langgan, pusing ke kanan atau pusing ke kiri. Lepas tu dia ulang balik langkah satu. Sehinggalah tamat. Sehinggalah dia jumpa pintu untuk keluar daripada pagar sesat. Lepas tu kita tulis lah. Tengok dia punya ni. Ha, tengok dia punya catat alih. Dengan suruh Cuba tengok. Dia ni kalau betul macam ni. Apa contoh? pelbagai pilihan kan? Betul? Dia ada pelbagai pilihan kan? Lepas tu, gabungan lagi, ulangan. Betul? Ada ulangan tak? Dia ulang lagi kan? Dah ada gabungan di situ. Ha, pelbagai pilihan dengan ulangan. Eh? Tengok, mula. Dia gerak satu petak ke hadapan. Proses ha? Lepas tu dia tanya. Tiada halangan. Jika ya, jika tiada halangan, jika ya, gerak satu petak ke hadapan, lepas tu dia pun naik semula di sini, dia loop. Kan? Dia bergerak lagi, dia loop. Dia ulang balik. Gerak lagi satu petak ke hadapan. Tanya lagi, ada halangan? Jika tidak, maksudnya tiada halangan. Jika tidak, ada halangan kan? Ini kita guna dua ke Y2 ni. Ha, kita guna ulangan do why ke y tu Buat dulu ke pilih dulu? Buat buat dulu kan? Do y lah. Ya? Kalau y do bawah. Ah, ha, do dulu kan? Tiada halangan. Jika tiada halangan, jika tidak. Maksudnya ada halangan lah. Betul? Dia pusing ke kanan pusing kanan. Boleh pusing tak kanan? Jika ya, dia gerak ke hadapan. Lepas dia dilang balik. Jika tidak, dia pusing ke kiri. Tengoklah boleh pusing ke kanan ke boleh pusing ke kiri, kiri. Ha? Jika ni tidak, ya. Okey. Bergerak ke hadapan lagi. Sini tinggal ni. Sini sepatutnya kena ada tidak ni. Ha? Bawah ni kena ada tidak. Okey boleh? Boleh faham? Ha? Nah, habislah. Boleh faham, ha? Buka for WLE Kita tunjuk dulu. Nanti sekejap, sekejap, sekejap 1 minit <coughs> Buka for WLE Ada lembaran kerja 3.14 Okey, ada dua soalan Nah, ha. Dua soalan. Peta lokes dengan tu semua sekali. Cikgu nak obat langkah satu, apa dia langkah dua, apa dia langkah tiga, apa dia langkah empat, apa dia langkah lima, apa dia. Pasal sudut Macam notar tadi. Ha, ah, buat dalam draw I.O semua. Boleh? Blok kiri buat notar langkah satu, langkah dua, langkah tiga dan akhir bawah sekali sudut kod Blok kanan buat uh, ah, cat Lepas tu add file. Boleh? Ah, ha, save dulu dah add file. Boleh tu? Dua soalan je, tak banyak pun.